Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa min lisani yafqahu qawli. Sebelum meneruskan segmen kita pada hari ini, marilah sama-sama kita, sama -sama kita melafazkan ummul kita al-Fatihah. Alhamdulillah bersyukur kita kehadiran ilahi Isteru dengan inayah dan kurniaannya dapat kita bersama-sama berkumpul dalam segmen Satu Hari Satu Saranan Bersama saya Muhammad Akif Nukman bin Rusli dari kelas PPS 15 Pada hari ini saya ingin membincangkan satu isu besar yang telah lama mengatui masyarakat dan negara kita Iaitu masalah penyalahgunaan dadah Isu ini bukan sahaja merosakkan individu bahkan mengancam masa depan keluarga, masyarakat dan negara. Marilah kita hayati bersama-sama. Jom. Dadah ialah musuh nombor satu negara kita. Setiap tahun ratusan kes direkodkan. Malah Malaysia sering menjadi transit penyeludupan dadah antarabangsa penyalahgunaan dadah termasuk penggunaan bahan terlarang seperti heroin, syabu, ganja atau ubat tertentu tanpa kawalan hingga memudaratkan kesihatan dan kehidupan seseorang. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah melarang manusia menghampiri perkara yang yang boleh merosakkan diri. Firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 195, "Dan janganlah kamu campakkan diri kamu ke dalam kebinasaan." Ayat ini jelas menjadi dalil bahawa dadah termasuk dalam perbuatan yang merosakkan nyawa. tuan-tuan -puan dan puan-puan, mengapa ramai remaja kini terjebak dengan aktiviti dadah? Antara punca utama ialah masalah keluarga. Keluarga yang pecah belah, penceraian atau kurang perhatian dari ibu bapa menyebabkan anak-anak merasa terabai. Mereka akan sentiasa mencari keseronokan palsu melalui dadah untuk melepaskan tekanan daripada masalah keluarga. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Tahrim ayat 6, "Wahai orang-orang beriman, peliharalah diri dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Ayat ini menekankan peranan ibu bapa haruslah menjaga anak-anak daripada terjebak dalam perkara-perkara yang haram. Yang kedua, pengaruh rakan sebaya. Remaja mudah meniru gaya hidup kawan. Jika mereka salah pilih rakan, mereka akan mudah dipujuk untuk mencuba dadah. Dan yang ketiga iaitu tekanan hidup dan kemiskinan. Sebahagian besar, remaja memilih dadah untuk jalan untuk uh, sebagai jalan keluar sementara daripada masalah. Dan yang terakhir iaitu kurang pe, uh, kurang pendidikan agama, tanpa pegangan iman yang kuat seseorang mudah tergoda dan dengan duniawi. Kesan dadah sangatlah besar, bukan hanya kepada penagih tetapi juga kepada masyarakat. Antara kesan kepada individu iaitu merosakkan kesihatan seperti hati, otak dan saraf halusinasi, kemurungan, bahkan boleh menyebabkan kematian. Kepada keluarga pula, mereka akan hilang kasih sayang, kerutuhan rumah tangga, penderitaan emosi dan kepada masyarakat, peningkatan jenayah akan meningkat, jejala sosial, suasana tidak selamat dan akhir sekali kepada negara iaitu kerugian ekonomi, kos rawatan yang tinggi dan imej negara tercalang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis riwayat Ahmad, tidak boleh melakukan sesuatu yang memudaratkan diri sendiri dan tidak boleh juga memudaratkan orang lain. Dadah jelaslah haram kerana ia memudaratkan semua pihak. Baiklah, kita akan pergi ke isu yang seterusnya iaitu langkah-langkah menangani penyalahgunaan dadah di negara kita. Terdapat beberapa langkah yang boleh diambil untuk menangani kes tersebut. Persoalannya, apakah langkah untuk mengatasi masalah dadah? Semua pihak haruslah mengadil bahu, iaitu beranam kerajaan. Kerajaan perlu menguatkasakan undang-undang yang tegas. Yang kedua, memberikan hukuman yang berat kepada pengedar dadah di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Selain itu, pihak kerajaan juga boleh mengadakan program pemulihan dan rawatan untuk penagih dadah. Peranan yang kedua iaitu peranan ibu bapa Ibu bapa perlulah menjadi contoh teladan Dan mendidik anak-anak dengan ilmu agama sejak dari kecil lagi Selain itu, ibu bapa perlulah sentiasa mengawasi pergaulan anak-anak Dalam hadis Nabi SAW bersabda Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya tentang kepimpinannya Riwayat Al-Bukhari Yang ketiga, peranan sekolah dan guru iaitu menyelidikkan pendidikan anti dadah dalam kurikulum dan mengadakan ceramah kesedaran bersama AADK menjadi pembimbing akhlak dan Allah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nas An-Nas ayat 125 serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan nasihat yang baik dan yang terakhir peranan masyarakat pihak dan pihak NGO iaitu mengadakan kempen kesedaran seperti, uh, seperti gotoroyong royong dan uh, aktiviti sosial di kawasan perumahan dan menjadi mata-mata dan telinga kepada pihak berkuasa untuk menangani untuk menangani kes uh, penyalahgunaan dadah dalam di negara kita. Sebagai penutup kata, penyalahgunaan dadah adalah musuh utama negara yang wajib kita perangi bersama. Jangan biarkan ia merosakkan diri, keluarga dan masyarakat kita. Sebagai umat Islam, kita perlu kembali kepada Al-Quran dan Sunnah sebagai panduan hidup Peganglah janji Allah Setiap masalah pasti ada penyelesaiannya Tanpa perlu mencari jalan pintas seperti dadah Sekian sahaja perkongsian dalam segmen Satu Hari Satu Saranan Saya Muhammad Akif Nukman Terima kasih kerana menonton Jumpa lagi esok dengan saranan baru Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh